Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uh, salam bersih badani, salam segulai sejalai. Eh. Uh, wow. uh, Saudara Menteri Tun Sri Elzanda dan Tinggi Timalan Menteri uh, Maslan, KSN, KSU, kata-kata yang saya muliakan. Uh, saya diminta pakai ini sebagai menyokong uh, atau yang dipaksa oleh wanita untuk menjayakan kampen anti keganasan terhadap wanita. Uh, jadi kita bersama-sama. Kita so, bincang dengan <coughs> Dengan Tansi KSN Kita mulakan Perjumpaan bulanan ni Daripada saya ter, apa, uh, Tumpu di uh, JPM itu Kementerian Kewangan Jadi kita, so kita harus adakan Siri ini Mengikut Kementerian Dan Setiap bulan kita Pindah Kementerian Supaya dalam perjumpaan berikutnya setelah ada pertemuan kita ada sesi khas dengan menteri dan pegawai untuk mendengar apa-apa masalah dari segi pelaksanaan program atau rencana yang ditetapkan memang kita pilih KKR kerana KKR dari sudut kepentingan pelaksanaan itu diantara kementerian utama untuk menentukan sama ada program yang kita lakar dan tetapkan apa dilaksanakan dan berkesan dan saya mulakan untuk menyatakan terima kasih dan penghargaan kepada menteri yang katakan yang telah bekerja ini saya tekankan kerana orang mengandaikan bahawa program-program jalankan itu sebagai sesuatu yang sedia ada tidak dia melibatkan kerja sepasukan dia melibatkan komitmen dedikasi disiplin keikhlasan ikhlas al-amal lillah dia melibatkan suatu kesungguhan dan keupayaan untuk merubah cara dan kaedah pelaksanaannya dan ini yang saya minta selalu dilaksanakan oleh KSN, KPPA, KKSU membantu bukan sahaja sekadar meneruskan tetapi memperbaiki prestasi kita dari masa ke semasa kita bersyukur Alhamdulillah kerana beberapa kejayaan yang kita paparkan termasuk semalam di Majlis Sepertan Madani untuk merakyatkan dan minta supaya kita dapat santuni dan rakyat ikuti perkembangan dan saya dapat catatan tadi pagi dari Tansi KSN Kita banyak buat perimpunan dan majlis, -majlis Menyantuni rakyat Tetapi kali ini setelah Setelah tiga tahun Madani Alhamdulillah Sambutan itu luar biasa Dia Mencecah lebih setengah juta Yang hadir dalam tiga hari Ini penting kerana Kita boleh lakukan perubahan-perubahan tetapi kalau ia tidak ditangkap uh, di, uh, dan dirasakan oleh uh, rakyat, dia kebersihanannya itu kan ada persoal. Jadi tiap projek, tiap pelaksanaan, tiap usul baru, uh, baik SARA atau baik STR ataupun um, si, si, uh, sistem persaraan jawab awam, projek-projek dilaksanakan, jembatan, sekolah jalan raya dan sebagainya itu itu dapat dilihat sendiri oleh rakyat apa yang berlaku mengikut uh, jadual atau tidak dan perkembangan tiap tahun sebab itu bagi saya perhimpunan-perhimpunan itu bukan sekadar pesta-pestaan saja atau beli belah dan kegiatan-kegiatan seni budaya yang juga penting bagi masyarakat tetapi beri pencerahan semua orang bicara tentang kebebasan dan demokrasi tapi semangat musyawarah itu kalau dalam tradisi masyarakat kita, semangat musyawarah gotong royong ya, itu bermula dengan kefahaman, dengan kepencerahan. Ramai semua orang sekarang ini nak jadi pakar. Ada setengah orang kalau dalam bila ada ruang dia boleh bicara seolah-olah dia pakar dalam semua hal. Ada orang kalau ditanya dia boleh jawab semua isu termasuk banyak isu yang dia tidak tahu sebab itu menggunakan kebebasan itu harus juga ada pertanggungjawaban ya. ilmunya pencerahannya maklumatnya ya. sebab itu kalau kita kita baca kita kena dakwah sekalipun ya, dia harus berteras ke beberapa kaedah yang disebut fiqh dakwah ia itu termasuk memahami subjek yang dibicarakan menyampaikan dengan baik sebab itu dalam dalam gesaan dakwah dan al-Quranul Al Karim itu bil hikmah apa bil hikmah dengan bijaksana kebijaksanaan itu dengan menyampaikan maklumat dan ilmu tidak untuk menimbulkan perpecahan permusuhan Tambahlah kita dalam di Malaysia ni Berbagai kaum, berbagai agama, berbagai wilayah, berbagai budaya Jadi mesti hikmah itu menunjukkan Ada semangat kasih sayang Diulang bil hikmah Wal maw'azatil hasanah Wajadilhum billatihi ahsan Tiga kali Hikmah dengan Cara yang baik Jadi Uh, tentunya ada ada maksud hmm. penyampaian dalam semua bidang ada orang dia tanya saya ini soal projek jalan raya jambatan sekolah apa kena mengenai dakwah bil hikmah hmm. tapi kebijaksanaan itu penting nak menyampaikan itu dengan bijaksana dengan waras hmm dan dan uh, sebab itu um, di antara hadis yang paling awal dihebahkan oleh banyakkan muhaddisin itu tentu soal steel uh, soal yang ditekankan ialah kasih sayang. Jadi bagi negara madani dia, apa, dia ke, ke kaidah yang agak unik bagi pandangan saya. Ya, tentunya kemampanan, pertumbuhan ekonomi, peralihan tenaga tu, energy transition atau transformasi digital AI itu semua penting tetapi terasnya masih nilai masih kemanusiaan jangan kita lupa itu yang kita bangunkan itu bukan sekadar gedung bukan sekadar jembatan bukan jembatan besi betul tapi jembatan besi itu untuk menghubungkan manusia jalan konkrit itu untuk dimanfaatkan oleh manusia sekolah bangunan fizikal yang kita bangunkan itu untuk mendidik manusia jadi nilai manusiawi itu jangan kita tinggalkan ha? itu yang disebut karamah insaniyah walaqad karamna bani adam kemudian dalam penyampaian ini saya tekankan kadang-kadang dalam pertarungan kita baik politik baik perselisihan faham baik ideologi baik kaum, suku kaum, negeri itu kadang hilang nilai kemanusiaannya Ya. dia dia ya, luput dan kita kadang-kadang dewa-dewakan agung jadi soal nilai itu dia ketepikan ya. umpamanya dalam usaha memerangi rasuah sekarang ya. nilai itu juga terakis kita kata kita benci rasuah bila ambil tindakan kalau kena kepada kawan kita dah kita marah bukan sekali itu kita sekarang ada pula trend aliran untuk mendewa dan mengagungkan pemberi rasuah. Saya fikir sangat sangat menggusarkan. Kerana ini tidak akan mampu mengangkat negeri kita dan negara kita. Dan saya sebut tadi hadis awal itu irhamu man fil ard yarhamkum man fis Ini satu hadis yang menyentuh soal kemanusiaan. Bukan kebencian kaum atau agama. Dan bagi kita negara sangat penting ditekankan. Apa maksudnya? Irhamu man fil ar. Tunjuk kasih sayang kamu di bumi. Saudara merangka untuk membina jembatan. Niatnya apa? Kerana kasih sayang kepada manusia yang tidak boleh menyeberang dengan baik. Ya. Berikan kemudahan kerana kasih kepada manusia. Kenapa secara gedung gedung sekolah tu hebat? Ya, nak canggih, nak hebat, nak ada AI, smart city, smart school. Tetapi untuk apa? Kerana kasih kita kepada anak-anak kita. Malah, kalau dalam Islam ditekankan, sebutnya kasihnya bukan fil insan saja. Fil ard, di bumi. Haiwan. Pohon-pohon, gunung ganang yang jahannam kadang-kadang banjir itu kadang-kadang ada benarnya juga air pasang hujan banyak tapi bukan semuanya benar sebagainya runtuh kerana tamak haloba kegelojohan manusia meruntuhkan bukit bukau menunaskan balak sehingga terhakis dan terbebannya itu rakyat jadi bila kita sebut Irhamu man fil ad, Kasihlah kamu Sayanglah kamu yang di bumi Itu termasuk Bukit bukau Sebab itu dalam surah Melaka Bangunan Kalau teping bukit dan sebagainya Itu semua diambil perkiraan Betul dari segi kejuruteraannya Kepakarannya kepada saudara ha, Saya tidak mahu agus, saya tidak tahu ha, Bincang falsafah, agama, ekonomi Saya boleh sikit Kujur Tur'an jenis itu jadi kita hormat kemahiran kepakaran saudara tanggungjawab saya menekankan bahawa dalam negara madani ini bila kita sebut ihsan hormat ini maknanya membina gedung itu sebenarnya membina manusia dengan nilai manusiawi untuk faedah manusia jadi fil art itu untuk manusia tentu manusia itu muslim dan bukan islam. Mudah orang kategorikan kalau-kalau sekolah itu dibeda-beda. Ada hal soal akidah, soal ibadat, soal solat itu kita berbeda. Tapi soal kehidupan, soal keadilan, soal kemanusiaan, soal pembangunan, soal kesejahteraan itu bersama. Itu pertama manusia, yang keduanya haiwan. Kasih. Yang ketiganya pohon pohon dan bukit-bukau dan bumi yang kita pijak apa artinya no. sekiranya ini dimaknai dan diamalkan irhamu man fil ar yarhamku man fis sama nescaya yang di langit akan mencurahkan rahmat dan kasih sayang kepada kita bayangkan surah buat jembat apa kena mengenai dengan langit Niat yang ikhlas Yang bersih Dan tidak kira komisen Dan rasuah Pendelewangan Dilaksanakan dengan baik dengan maksud membina satu jambatan yang terbaik dengan kos yang ada untuk faedah manusia dengan harapan dan, dan niat kasih sayang kepada manusia yang di langit akan curahkan rahmat Rasulullah. Ini bukan saya kata ini hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan. Setiap hari yang sudah kerjakan. Setiap desain yang sudah lakar. Setiap kaedah baru yang diperkenalkan. Setiap usaha untuk mempercepatkan menyiapkan orang yang memerlukan jabatan itu untuk siap Januari itu tertangguh bulan Februari sebulan dia derita Tertangguh enam bulan dia sengsara tangguh sepuluh bulan dia duka lara jadi sebab itu kalau niatnya begitu saya percaya kita boleh lakukan dan bayangkan sudah hanya mencatat minit mesyuarat dengan niat yang baik untuk kebaikan keluarga kita kemanusiaan seluruhnya Walaupun menyempurnakan tugas jabatan Bayangkan Yarhamkum manfisama Yang di langit itu kan curahkan kasih sayang Kepada kita Tak terbayar kita Tak termampu kita meluluskan projek Tetapi yang dicurahkan dari langit itu Percambahannya Hanya kerana niat kita Kasih kepada manusia Ya. Jadi demikian mukadimah saya tentang negara madani dan kasih sayang dan nilai kerana seringkali kita lupa semua kita sibuk dengan kerja kita kita lupa sebenarnya kalau kata saya umumkan semalam kemiskinan tegar Alhamdulillah Malaysia satu-satu negara saya tidak mau David dan bukan usaha saya Uh, seorang yang kata uh, Anwar angkat bukan ini pasukan Alex sudah Alex ada dalam dalam jemaah menteri ini tekad kita bersama kemudian PSN menterjemahkannya di pelaksanaannya Mak Maslan bawa dalam parti dia untuk memberikan dukungan supaya dalam hal-hal yang pokok ini kita bersama dan syukur Alhamdulillah kerana kita catat hampir noktahkan. Kalau kosong perpuluhan, kosong sembilan peratus saja yang ada. Itu maknanya menoktahkan lah. <tuh> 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 ya. Jadi, ada kecatan? Apakah ada kelemahannya? Masih ada. Apakah harus kita perbaiki lagi? Harus, ya. Kerana manusia ini dinamik dan untuk mencapai kejayaan itqan fil amal striving for excellence itu bukan maknanya kita meremehkan apa yang kita lakukan tapi kita akui bahawa masih ada ruang untuk diperbaiki nah, itu yang saya tekankan dalam tajuk kedua ini <tuh> ialah tentang KKR saya berenung kementerian mana nak pergi. Saya terus pergi ke pertama pasal Alex lah. Saya kawan sejak ayah dia lagi. Ya. Baik, tapi saya nak sebut di sini bila fikir umpamanya kita dah rancang dan, dan Alhamdulillah ya, dalam hari itu ombang ambing politik beberapa tahun sebelumnya sekarang tiga tahun kerajaan dan politik negara stabil Alhamdulillah bila hmm. stabil ha, walaupun biasalah politik sudah boleh baca sedikit, -sedikit cukup lah jangan gunsing bab itu saya pun tak gunsing sangat ha, hari-hari segi Anwar turun sekejap lagi saya turun <coughs> ha, itu biasa tetapi Alhamdulillah kita dapat bertapa dan catat saya tidak akan ulangi pertumbuhan 52% pengangguran 3% kemiskinan tegal 0.09% pelaburan tertinggi dalam sejarah semua itu okey sudah pun dah ikuti dan semalam kita ulang semula tapi yang yang saya nak tegaskan di sini ialah <coughs> sementara kita iaitu memahami bahawa Politik negara yang stabil itu harus dimanfaatkan untuk melaka program yang jelas dan melaksanakan. Ya. ya. Saya tidak katakan mudah. Ya. Tetapi setelah setahun mungkin orang suka. Tapi tiga tahun orang boleh buat ukuran. Ya. Ukuran. Dan uh, kerana kadang-kadang sikap uh, uh sebahagian pihak itu yang sangat negatif dia melihat hanya hal-hal yang negatif. Dia di rumah dia pun saya simpati lah kalau dengan isterinya. Kalau sikap dia tu macam marah aje balik rumah macam mana lagaknya. Tetapi sampai ke situ. Jadi saya tanya, saya tanya mengapa kita pilih KKR? Sudah stabil. Perancangan sudah ada. Dan prestasi alhamdulillah. Ya. Dan untuk terus laju, maju dengan kelajuan yang lebih meyakinkan dia agensi pelaksana dan tiara yang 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 paling mencabar dan diharapkan tentunya KKR. Ya, maknanya kalau kita bincang semua projek-projek, tak -projek, ya, projek kecil tu boleh dia yang masih penting yang dikenali oleh jabatan-jabatan lain tapi projek-projek rasana dan infrastruktur yang besar itu kekal dan um, sebab itu saya pada hari ini bagi pak rakan-rakan saya datang selain menyatakan penghargaan tak apa yang dilakukan tapi meletakkan harapan yang sangat tinggi ya um, kan kita baru selesai MPD di Sabah dan dan saya sebagai manusia saya faham juga orang marah dia kata dengar menteri silih berganti kerajaan silih berganti perdana menteri silih berganti air belum berganti elektrik dia sebut karan karan nenek saya dulu sebut karan kau di pening elektrik belum pasang jalan lubang-lubang jadi bagi dia dia resah dia belum cukup yakin saya tak salahkan mereka walaupun kita telah luluskan jumlah kewangan yang paling besar dalam sejarah saya sebut macam untuk di keseluruhan pembangunan dan operasi uh, operating expenditure untuk Sabah itu 17 bilion ringgit untuk air dekat 1 bilion untuk elektrik 1.2 bilion tapi belum siap jadi selagi belum siap kerana dia terasa terpinggi sekian lama kita boleh faham sebab itu saya tak ambil sikapnya dengan politik oh dia tak sokong aku marah-marah saya tidak saya cuba faham ya. nah, ini baiknya orang yang lalui liku-liku hmm, yang tidak suka dan penuh derita dia lebih faham empathize dengan derita orang ya? jadi saya pergi turun ke Sabah hari Sabtu dan bagi tahu kepada mereka kita akan pantau dan program-program pelaksanaannya dan siapa saja menteri, Lex akan juga perhatikan projek-projek ini. Dan untuk semua projek lain yang melibatkan ke Kementerian semua lain, Unit penyelesaian JPM akan pastikan mesyuarat bulanan di Kota Kenepaluh ya, supaya hal yang tiga yang paling penting bagi rakyat, jalan, elektrik, air, itu kita cuba leraikan dalam apa, segera mungkin. Ya, saya minta mesyuaratnya kalau boleh bulan ini, kalau tidak mulai bulan Januari. Ya. Dan selari, sekali lagi saya tekankan um, KKR itu tonggaknya. Sudah berjaya, berjayalah pembangunan negeri itu. Dan saya yakin insya Allah akan lebih berjaya dengan tekad dan kesungguhan yang ada sekarang. <tuh> Apa yang harus dilakukan oleh kementerian selain daripada uh, untuk negeri ialah menyenaraikan uh, seperti yang sudah ada tersenai, semua projek beberapa ya. ratus projek atau mungkin ribu di negara kita ya. dan pastikan kita rekod prestasi mereka dan kalau ada, jangan tunggu saya selesai dan um, si Alex tahu benar, kita kata kalau kita ambil, ambil sikap yang lebih keras lah terhadap kontraktor kalau agak sambil lewa dan lambat untuk pastikan projek itu dilaksanakan mengikut jadual, jadi ada di peringkat kementerian itu bulanan pantau cerititi dan terus ambil tindakan kemudian yang diuruskan oleh peringkat negeri dari Sabah ke Sarawak ke Perlis ke Kelantan supaya projek itu dijalankan mengikut jadual kadang-kadang saudara lebih mengerti apa yang diperlukan di bawah daripada perancangan di atas jadi pegawai-pegawai yang turun ke bawah, sebab itu kita ambil Kampung Angkat, Sejati Madani itu kerana kita tidak mahu di-disconnect di antara di atas di Kuala Lumpur itu dengan di Chukotokun. ya. Jadi uh, sebab itu bila suruh ke, ke bawah, beri ruang, saya minta KSU beri ruang kepada pegawai, termasuk yang rendah untuk beri feedback, bukan saja setakat projek tapi cadangan mereka. Kadang-kadang kita kata buat sekolah. Projek dia lulus. Tapi bila dia turun ke bawah, dia tengok jalan tu teruk. Itu tak masuk dalam projek. Jadi beri ruang kepada pegawai daripada rendah itu untuk submit pandangan mereka. Bukan semestinya dalam uh, proses dan prosedur yang sedia ada. Dan kita beri pertimbangan. Ya. Dengan cara yang sedemikian, kita bekerja sebagai satu pasukan dan saya percaya uh, kepada pada uh, menteri dan juga timbalannya KSU ya, untuk terus memantau dan menjadikan KKR ini dengan prestasi yang membanggakan. Saya sekali lagi saya ucap uh, penghargaan setinggi-tingginya kepada rakan dan uh, memang sengaja saya pilih KKR kerana saya meletakkan harapan yang tinggi atas usaha dan khidmat dan kesungguhan saudara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.